Yang berhormat, sila dalam baca, ucapan membuat sangkaan jahat bahawa titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda di-Pertuan Agong itu disediakan oleh kerajaan. Sangkaan itu juga adalah sangkaan jahat terhadap Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda di-Pertuan Agong. Saya mohon kenyataan itu ditarik balik. Tuan Di-Pertua, saya pernah jadi kabinet, anggota kabinet, dan semua kami pernah duduk dalam kerajaan. Kita pun semua tahu prosedur, walaupun kisah pada tuanku, terpulang pada tuanku nak pakai atau tidak. Tapi basicnya ialah disediakan dan dibentang dalam kabinet. Jelutuk tak faham tu. Yang berhormat, macam mana Yang Berhormat tahu bahawa Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Agong itu telah menerima kenyataan ataupun ucapan titah yang telah disediakan oleh kabinet? Kemungkinan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda di Pertuan Agong telah pindah. Jelutong, kalau tak terima, kalau begitu jangan buat kenyataan menuduh. Kalau tak terima, takkan saya minta kenyataan itu ditarik balik. Speaker, kalau boleh saya celah. Saya fikir tak ada keperluan pun tarik balik sebab semua orang faham. Saya ingat Jelutong ni. Timbalan speaker, ini adalah perkara serius. Saya mohon ruling dibuat. Sebaik saja saya sebut tadi bahawa ucapan titah di Agong memang disediakan dan dibentang. Jangan pertikaikan titah tuanku. Saya minta kenyataan itu ditarik balik. Ini bukan pertikai, ini merujuk. Ya betul. Apalah. Kubang Krian, kalau boleh saya sebutkan. Ekonomi bro Malaysia. Kubang Krian, sebaik saja sejurus yang di-Pertuan Agong menerima ucapan atau titah yang telah disediakan oleh kabinet. Ya betul, saya tak bagi laluan. Bang Krian, bermaksud ia adalah titah yang di-Pertuan Agong. Ngambil masa bukan saja. Titah kabinet. Harap faham itu. Itu prosedurnya, itu dekorumnya. Memanglah semua orang tahu. Semua orang tahu. Jangan dituduh setelah dibawa kemudian saja telah diterima, ia merupakan titah yang di-Pertuan Agong. Yalah, bukan lagi titah atau ucapan kabinet mana-mana kerajaan. Harap faham itu. Okey, saya menyambut baik penjelasan ini. Timbalan speaker, saya minta ruling, saya minta beliau tarik balik kenyataan itu. Dan Di-Pertua, Timbalan speaker, gagasan keadilan. Saya minta ruling, saya minta Jelutong. Saya minta Kubang Krian tarik balik kenyataan itu. Itu adalah titah tuanku. Tarik balik, mohon maaf. Tak ada siapa yang bantah ini memang titah tuanku. Semua orang tahu ini memang titah. Tapi menyatakan bahawa kenyataan itu, menyatakan bahawa disediakan oleh kerajaan adalah tidak betul. Tarik balik dan minta maaf. Itu adalah titah tuanku di parlimen. Ini cakap. Semua duduk. Kita minta Kubang Krian teruskan. Okey, terima kasih. Jadi soalan kita ialah bagaimana nilai keadilan sepatutnya trust itu sepatutnya dibicarakan. Tuan Di-Pertua, saya ingin ingatkan kita semua tentang peringatan Nabi SAW. Salasatun la yukallimullah yawmal qiyamah. Asyikhul zani, al-a'ilul mazhu, wal-imamul kazab. Tiga golongan yang Allah Ta'ala tidak akan bicara dengan mereka di hari akhirat. Yang pertama ialah orang tua yang berzina, yang orang dah ada isteri berzina. Yang kedua, orang miskin yang sombong dan pemimpin.